尽管警方澄清在凌晨三点逮捕吉打原任州务大臣沙努西是因为联系不上沙努西，不过国会反对党领袖韩沙再努丁认为警方的说法不合逻辑，因为沙努西的一名保镖是来自警队的警员。韩沙昨晚在面子书发布视频声援沙努西，同时质疑有人在幕后指使警方逮捕沙努西。Yang saya merasa amat pelik sekali adalah kerana beliau sebagai menteri besar mempunyai seorang bodyguard yang juga datangnya daripada polis diraja Malaysia. Tidakkah sesuatu yang amat aneh sekali apabila polis sendiri mengatakan mereka tidak dapat menghubungi Yang Berhormat Datuk Seri Sanusi? Ini adalah jawapan yang tidak masuk akal sama sekali kerana pihak polis mempunyai seorang yang diletakkan di sebelah menteri besar untuk menjadi bodyguard untuk menjaga keselamatan beliau. Boleh tanya terus kepada bodyguard di mana Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sanusi pada bila-bila masa. Sesedara sekalian, saya merasakan ada tangan gaib yang mengarahkan supaya Datuk Seri Sanusi ditangkap juga pada malam semalam kerana mereka nak memalukan seorang pemimpin besar dalam kalangan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional.韩沙昨晚也发布文告，谴责当局对沙努西采取的法律行动是选择性提控和滥用煽动法令的政治迫害。韩沙直言，也有非国盟领袖发布煽动性言论，却没有面临法律后果。不过，韩沙没有具体点名道姓。警方昨天凌晨三点上门逮捕沙努西，随后沙努西在士拉央地庭被控两项煽动罪名。全国总警长拉查鲁丁解释，由于沙努西和他的秘书没有接听警方所有来电，因此警方才会在半夜逮捕他。